Liah praktis bersama pakar herbalis Asia, owner dan founder HPA Internasional, Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di pagi-pagi ini, di waktu matahari sedang naik, waktu duha ini kita bersyukur kerana kita dapat menikmati pagi ini dengan penuh keindahan, apatah lagi bila Allah berikan kita dengan kemudahan dapat solat berjemaah dalam masa COVID-19 ini yang terbaik untuk kita, insya-Allah. Satu nikmat yang Allah beri kepada kita ialah nikmat iman dan Islam yang kita rasakan, masya-Allah. Detik waktu terus berjalan, berhias gelap dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa, tergores bagai lukisan. 1000 mimpi, berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Dari kaki Gunung Jerai ni, Pak Haji hari ini nak cerita sedikit pasal bajakah, dan tiap-tiap pagi alhamdulillah terima kasih pada Pak Mukmin yang menyiapkan rebusan air bajakah ni khususnya untuk Pak Haji minum, tambah sedikit dengan madu, kerana bajakah ni dia ada spurt, ada kelat dan ada pahit. Bila tambah dengan madu, wah itu super bagus, sedap, enak, insya-Allah. Masya-Allah, masya-Allah. Baik, apa sebenarnya kegunaan bajakah? Kegunaan bajakah ini yang pertama sekali ialah untuk menjadi purify. Purify ni apa dia? Untuk jadi pencuci pada darah. Kerana darah kita yang tak cuci, yang tak bersih, maka pada ketika itu dia berlengketan. Bila darah itu berlengketan, jadi dia tak boleh bawa oksigen yang banyak ke dalam tubuh badan kita. Herba untuk darah ini dia mesti yang astringent, yang sepet, yang kelat, bukan yang pahit, bukan yang pahit, kerana darah itu dia tercipta yang sesuai untuknya ialah sesuatu yang sepet, bukan yang pahit. Kalau yang pahit itu brotowali, ataupun yang pahit itu seperti pokok apa, kalau di sini panggil pokok cerita, empedu bumi, ataupun sambiloto, itu untuk pengobatan tertentu kerana dia mempunyai akalat, Tetapi kalau untuk cuci darah, depuratif, untuk filter darah kita supaya jadi bersih, maka kita ambil yang spurt. Jadi oleh sebab itu, kalau orang itu sudah cuci darah, kita kata orang itu sudah cuci darah menggunakan mesin hemodialisis, maka dia tak boleh guna herba-herba yang pahit. Kalau digunakan herba-herba yang pahit itu, waktu masuk dalam mesin hemodialisis itu nanti akan menyebabkan apa? Menyebabkan darah kita itu membeku dalam mesin. Mereka yang telah pun menggunakan mesin hemodialisis tak boleh ambil satu yang pahit, tapi boleh mengambil satu yang spurt, satu yang kelat. Jadi memang benar, kelat itu adalah untuk mencuci darah. Jadi kalau kita tengok daripada pokok bajakah ni, dia memang kelat, dia memang spurt. Spurt itu orang panggil astringent. Tetapi kalau kita ambil banyak herba astringent ini, dia jadi masalah sembelit sikit. Jadi oleh sebab itu kena ambil dia bersama dengan madu lebah. Tambah sikit madu lebah dan kita ambil bersama dengan pelawas. Ketika kita ambil bersama dengan pelawas itu, maka spurt ataupun kelat yang ada pada herba tadi tidak menyebabkan berlakunya constipation ataupun sembelit. Jadi oleh sebab itu, maka herba yang spurt, herba yang kelat ni diambil bersama dengan pelawas, dengan herba yang dipanggil laxatif. Jadi itu antaranya cara mensinergikannya. Kita tak boleh ambil herba yang spurt itu tunggal saja. Kalau kita ambil yang tunggal, maka pada ketika tersebut dia akan menyebabkan apa? Dia akan menyebabkan orang itu jadi sembelit, jadi tak sihat juga.
Jadi oleh sebab itu maka selalunya kita campurkan dengan madu lebah. Madu lebah itu adalah pelawas, madu lebah itu adalah untuk colon cleansing dan sebagainya. Masya Allah, Masya Allah. Akibat daripada tidak cukup oksigen dalam tubuh badan itu menjadikan tubuh badan kita dipanggil hipoksia. Hipoksia ni iaitu lemas kerana kekurangan oksigen, maka sel-sel itu akan jadi abnormal cell atau disebut sebagai kanser, tumor, fibroid, cyst dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka apa yang kita ambil iaitu bajakah itu dia akan mengelakkan daripada tubuh badan kita itu menjadi hipoksia, menjadi kurang oksigen. Jadi oleh sebab itu apa yang Pak Haji nak sebutkan di pagi-pagi ini bahawa kebanyakannya yang jadi limfoma, bengkak di leher, jadi ketumbuhan, jadi tumor, itu semuanya adalah kerana hipoksia, kerana tak cukup oksigen. Jadi kita tambahkan oksigen dengan mengambil bajakah. Oleh sebab itu maka penemuan yang ditemui oleh anak-anak Dayak di Kalimantan yang telah dicoba uji dalam pertandingan lomba di Seoul di Korea Selatan mendapat medal gold, mendapatkan pingat emas, gold medal ya. Jadi oleh sebab itu maka kita kena berbangga bahawa Indonesia memiliki satu herba yang sangat-sangat baik untuk penyakit kanker. Maka Pak Haji pun selalu berikan ya kapsul bajakah atau teh bajakah, tetapi harus disinergi dengan pelawas. Harus disejikan dengan pelawas. Jadi baru dia jadi suatu pengobatan, art of healing. Jadi kalau kita tak sinergi dengan pelawas, dia jadi sembelit, dia tak boleh pula. Dia jadi racun dalam tubuh badan. Sesuatu herba yang kita ambil menyebabkan sembelit, itu tak jadi obat. Jadi oleh sebab itu maka kalau kita ambil herba apa pun dalam kegunaan harian kita, mesti pastikan bahawa dia tak jadi sembelit. Kalau jadi sembelit harus ditambah lagi dengan pelawas. Itu antara yang harus kita fahami. Alhamdulillah, apabila sel-sel itu mendapat oksigen yang mencukupi, maka tubuh badan kita itu tumor, kanker, peradangan akan makin lama makin hilang, makin lama makin hilang, dan akhirnya akan berlaku kesembuhan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bajakah ini bukan hanya kita fokus bahawa bajakah itu untuk jadi ubat kanker saja, bukan. Dia juga bisa digunakan untuk darah tinggi, untuk diabetes, untuk kencing manis, dan juga boleh digunakan untuk ini asam urat dan sebagainya, kerana dia anti radang. Jadi insya-Allah apa yang Pak Haji nak sampaikan di sini bahawa minumlah bajakah pada setiap hari. Minumlah bajakah itu dalam bentuk teh, dan sekarang alhamdulillah teh bajakah ada dijual di Malaysia juga ada, di Indonesia juga ada. Nanti bisa saja kalau di Indonesia hubungi dengan warehouse kita Pak Asro, nanti akan kita hantar ke sana. Daripada penelitian yang Pak Haji lihat sendiri ya, yang Pak Haji lihat sini banyak sekali ketumbuhan-ketumbuhan terutamanya di payudara yang sembuh dengan cepat menggunakan bajakah. Masya Allah. Ya, jadi oleh sebab itu maka apa yang kita harus faham ketika kita ambil bajakah ini, dia harus ada yang pertama ya, dia harus melakukan yang pertama ini rawatan, menegakkan rawatan. Berartinya dia harus istiqamah ambil selalu, dan dia kena ingat pengambilan bajakah ini jangan ketika kita suka kita ambil, ketika kita tak suka kita tinggalkan. Tak boleh begitu. Dia mesti ambil sebagai satu rawatan rutin. Itu yang paling penting. Yang kedua, mesti ada yang kedua mesti ada rasa. Rasa itu apa? Rasa yakin bahawa Allah SWT jadikan bajakah ini salah satu daripada obat-obatnya di atas muka bumi ini. Salah satu daripada bahan farmasi di atas muka bumi. Rasa yakin. Jangan ada rasa ragu. Dan bila kita ada rasa itu, barulah pengobatan kita akan berlaku insya-Allah. Ya, itu yang disebut sebagai rasa. Kemudian satu perkara lagi iaitu rutin. Ya, rutin. Kita kena ambil secara berterusan istiqamah. Ya, istiqamah. Dan yang keempat yang paling penting ialah rajin.
Kalau kita nak rawat menggunakan herba, mesti rajin. Jangan malas. Sebab apa? Tidak ada siapa yang boleh paksa diri kita untuk makan dan untuk tidak makan, untuk minum dan untuk tidak minum. Tetapi diri kita lah yang harus fikir di dalam kondisi kita sebagai orang yang rajin, orang yang akan bekerja bukan hanya untuk hidup dirinya, tetapi dia rajin mengambil herba ini adalah untuk dia boleh bekerja, mencari rezeki untuk keluarga dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka Islam menolak kemalasan. Orang yang malas tidak ada tempat, orang yang malas tidak boleh memiliki sesuatu. Kalau kita nak bagi zakat, dia mesti kita kena ada wang. Bagaimana nak dapatkan wang? Kena rajin, kena bekerja dan sebagainya. Kita tak boleh jadikan agama tu escape. Apa tu? Agama itu escape. Jadi kononnya kita nak beramal, tetapi sebenarnya kita malas untuk bekerja. Dan kita kena ingat bahawa pekerjaan itu salah satu daripada ibadah. Mana boleh kita kata pekerjaan itu tidak menjadi ibadah. Bukan hanya hafal Quran itu saja yang menjadi ibadah, tetapi mereka yang bekerja mencari wang untuk orang yang hafal Quran itu juga ibadah. Jadi oleh sebab itu maka kita sinergikan supaya hidup kita ini memberi bakti, mempunyai karya kepada semua orang. Jadi kita rangkul semua orang bersama-sama dengan perjuangan ini, insya-Allah. Jadi akhirnya kesimpulannya Pak Haji nak sebutkan, jangan lupa bajaka. Alhamdulillah pagi ini Pak Haji juga ada secangkir bajaka campur dengan madu tualang super. Alhamdulillah. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertahan. Detik waktu terus berlalu, semua berakhir padamu.